Assalamualaikum. Hari ini Cik Manami buat mie kapung ataupun kuih tiaw kapung. Ha. Mari kita tengok cara buat dia. Ha. Pertama kali tu buat air sebelah. Air sebelah. Lepas tu buat akar daun sup, bawang putih, lobok putih ataupun buah cai tau. Lepas tu buat lada benar. Sudu lada benar tumbuk-tumbuk dia pecah sikit. Lepas tu buat kakah mie. Kakah ming ataupun kakah tu kuih tiaw ni lah. Lepas tu bergarik. Boh ni segenye. Boh kicap air. Kicap cair. Lepas tu boh sos perasa. Lepas tu boh kicap manis. Lepas tu boh air. Boh air whistle. Selek isi haye, bubuh selek isi haye. Ha, tu lepas tu kosek-kosek dia, lepas tu kita rebuh dia gelegok molek. Ha, apa ni? Biar gelegok baik ni lah. Lepas tu kita ambil isi haye, mari cice-cice. Cice, biar di sekeping-sekeping. Lepas tu kita ambil celor lucing. Tok air panas dulu lah. Lepas tu kita ambil celor dengan lucing. Lepas tu celor ming ataupun urat kuih tiaw. Urat behong, celok urat behong. Lepas tu celok kakung, celok wibobo masuk. Lepas tu celok kacik tu okey. Ha, sudah. Lepas tu kita ambil urat behong, urat kuih tiaw ataupun mie, buah makuk. Kacik tu okey, kakung, kucing, bari-bari yang kita celur saat ni lah. Isi haye, miok, bawang renek, kacik, goreng, tumbuk sikit lah. Lepas tu lada kering. Lepas tu saka. Lepas tu sos ikan sikit, kicap ikan sikit. Kuah mie yang kita rebus saat ni kalengan isi hiyah ni lah. Mari bubur. Lepas tu kita ambil selimah tu sikit. Kalau nak makan kita perah selimah dulu. Kosek-kosek dia lu. Sedap ni mie kapung ni. Nampak sepengah payah tapi buat mudah ya. Ha, terah buat. Selamat mencuba.